بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته ليوم الدين Amma ba'du Muslimin dan muslimat para pelajar Para pencinta ilmu, pencinta Al-Quran Alhamdulillah pada hari ini 19.1.23 Kita teruskan pengajian kita dalam tafsir surah At-Talaq Surah yang ke-65 Juzuk yang ke-28 Dan ayat yang 6 dan 7 ayat ini Allah Ta'ala ceritakan kepada kita tentang kewajipan suami yang telah menceraikan isterinya menyediakan tempat tinggal dan juga nafkah selama wanita itu masih lagi dalam iddah dia panggil iddah raj'iyah ataupun wanita itu hamil mengandung anak dia maka dia kena tanggung sampai ke melahirkan anak kemudian dia kena tanggung pula anak itu dan ibunya yang menyusu sekiranya wanita itu tak mau menyusu anak dia protes kepada ayah dia maka dia kena cari orang lain tukar susu kepada anak dia dan Allah SWT yang maha rahmat kepada hamba dia, meletakkan kadar nafkah itu tengok kemampuan. Ada orang mampu lebih, bagi. Ada orang mampu sikit, yang pentingnya biar cukup. Kadar-kadar nah, kemampuan itu biar mencukupi. Mari pelajar yang ada tafsir pimpinan, tengok muka surah 1, 2, 5, 7 ayat 6. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وان تعاسرتم فسترضع له اخرى لينفق ذو سعه من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما اتاه الله Tidak Yuklif Allah nafsa, Illa Maatah. Saja Allah bade usri Yusra. Balik pada tafsir ayat. Askinuhunna min حيث sakantum. من وجودكم. Tetapkanlah isteri-isteri yang menjalani iddah itu di tempat kediaman kamu. Duduk rumah sekali, walaupun tidur lain-lain tempat, sesuai dengan kemampuan kamu. Jadi Allah kata, Mim wujidikum sesuai dengan kemampuan kamu. Kalau kita tak mampu, Allah Taala tidak paksa kita. Ay askinu ayyuhal azwaj Berilah tempat tinggal wahai suami Kepada Isteri kamu yang diceraikan itu Fil makani ladhi taskunu nafi Di tempat yang kamu tinggal Bukannya lari duduk rumah lain Lari balik rumah ayah dia lah Duduk di sama Rumah yang sama Wa tayassara wujuduhu lakum dan uh, di mana kamu duduk di situlah dia tinggal ila an tantahi iddatuhunna sehingga tamat iddah mereka jadi di sini para ulama berbeza pandangan ada yang mengatakan askinuhunna yahtamil an yakuna lil bain ada yang kata isteri yang diceraikan tolak tiga pun kena bagi lagi sehingga tamat iddah wa an yakuna lirraj'iyyah dan juga bagi isteri yang ditolak raj'i maknanya masih lagi ada ada ruang untuk uh, rujuk mana baru dua kali ataupun sekali uh, jadi ada yang rajah ada ulama mengatakan ayat ini khas untuk isteri talak raj'iyah talak raj'iyah khilaf maknanya isteri mana yang kita kena bagi rumah tadi isteri yang rojok ada uh, talak raj'i maknanya dia masih lagi ada ruang untuk rojok balik sama ada dia baru cerai sekali atau cerai dua kali mana ada sah lagi ataupun semua isteri termasuklah yang sudah cerai tiga kali dia panggil talak ba'in talak ba'in ini mana talak yang tak boleh rojok balik uh, maka in aqda al ijma ijma para ulama Islam wajib bagi tempat tinggal kepada isteri talak raj'i dan juga yang hamil yang yang hamil khilaf talak bain mana talak bain ni talak cerai yang tak boleh rujuk balik dia ni kena bayi rumah ke tidak khilaf itu wa zahaba jumhur ahli ilmi Majoriti ulama kata hatal bain. Isteri hak cerai tak boleh rujuk balik pun kena beri juga Ed, apa ni tempat tinggal selama dia beredah. Karena dia, dia, nak pergi mana? Dia nak pergi ke mana? Ini rumah dia. Dah 2 30 tahun dah duduk rumah ni tiba-tiba nak lari, nak sabar dulu. Bagi masa 2 bulan ni biar dia apa ni cari tempat Tamat edah, barulah dia pergi balik rumah ayah dia ke Ataupun suami lain yang sedang menunggu akan menyambut kedatangannya Ataupun Yassarallahul umur Allah Ta'ala permudahkan urusan Dia beri rezeki duduk di mana-mana yang dia cari Jadi panjang perbahasan ulama tentang masalah Askinuhunna tu isteri mana talak mana Jadi Majoriti kata ijma' tolak raj'i kena bagi. Hamil kena bagi. Majoriti ulama makna khilaf ni dalam masalah tolak ba'in. Pelajar kena tulis tolak ba'in mana tolak cerai yang tak boleh rujuk balik. Itu mana tolak ba'in. Baiklah, detail dia dalam kitab Ekoh. Maka kata di para ulama, tengok ayat wala tudarruhunna litadiqu alayhinna dan janganlah kamu adakan sesuatu yang menyakiti mereka di tempat tinggal itu dengan tujuan tujuan kamu hendak menyusahkan kedudukan mereka supaya mereka keluar meninggalkan tempat itu jangan kena Mentah kau isteri ada bilik sebelah, dia pasal lapu malam-malam, pasal lagu. Dengar ceramah kuat-kuat, kalau tu nak tidur pun tak boleh contohnya. Ataupun letak sampah, macam-macam kena. Kata-kata sindiran yang menyakitkan telinga, menyakitkan hati, itu semua perbuatan jahat. Duduk diam-diam, baik-baik. Kalau yang boleh rojuk-kelik, fikir semula. Ada ruang, ada peluang ke tidak untuk berdamai. Yang talak nak ini tak boleh nak fikir dah. Cuma kalau boleh kita tolong fikir, di mana wanita ini akan pergi setelah tamaknya edah. Boleh ya tolong fikir. Ha, nah, nah, tolong sewa rumah lain ke dia ke. Yang penting, buatlah sebagai seorang manusia yang pernah duduk dengan kita, yang pernah berkhidmat kepada kita, yang awak dulu pernah mengeluarkan tulis kat Facebook isteri yang disayangi, yang tersayang macam-macam kata ketika gila tu tapi sekarang ini inilah manusia yang paling celaka dari dunia. Ha, dia terbalik habis dah. Sebab itu kita ni jangan over sangat dalam apa saja tindakan jangan melampau. Ini tulis si siap, siap isteri yang tersayang yang disayangi. Lepas itu, bila kelahi isteri apa? Sabar. Nak tulis benda-benda tengok kiri kanan. Jadi ada setengah orang ni siapa mak dia kecil hati. Aku tak sayang, duk saya ke bini je. Ha, jadi macam-macamlah dia punya persepsi yang kita kena belajar. Maka Allah kata la tadurruhunna ayyuhal azwaj wahai pak suami mu jangan mudaratkan isteri kamu itu dengan apa-apa kemudaratan menyempitkan dia apa ni yang pentingnya dengan perkataan atau perbuatan yang menyebabkan kawan ni tak selesa nak lari keluar daripada rumah stop buat baik-baik orang ni pernah bersahabat dengan kita pernah berkawan kita dengan baik-baik jadi tak payah kita duduk kaki anak pada dia Allah Taala di akhir ayat kata saya jaalullahu ba'da usrin yusra. Lepas susah ni insya-Allah akan ada sinar kata uh, kata di penulis sinar di hujung terowong. <laughs> Maknanya di hujung jalan kita ni insya-Allah ada jalan jalan lain yang Allah nak beri kebaikan ataupun uh, keluasan insya-Allah. Baiklah. Itu cerita Maka kata Al-Imamul Qurtubi Tak apa Qurtubi lagi Ini dia panggil Wa inkuna Kita berpindah kepada kategori yang kedua Wanita dicerai ini hamil Bagaimana keadaan Wa inkuna ulati hamlin Fa anfiqu alaihin Hatta yada'na hamlahunna hamlahun dan jika mereka berkeadaan sedang mengandung isteri yang dicerai tadi hamil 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 ni dia guna untuk untuk wanita mengandung dia tak kata hamilah ini wanita hamilah lah hamil kalaulah perempuan itu hamil ha, maka berikanlah kepada mereka nafkahnya sehingga mereka melahirkan anak yang dikandungnya jadi kita kena beri nafkah kepada dia. Ai wa in kanatil mutallaqatu hawamil. Kalau lah perempuan yang dicerai itu sedang mengandung, fa anfiqu alaihi namu kena beri nafkah kepada dia. Contohnya dia baru sebulan mengandung, kena cerai. Mana ada 8 bulan lagi depan, awak kena tanggung dia, bagi nafkah biar cukup. Biar cukup nak beli vitamin, beli ubat untuk baby sekali dalam perut kena bagi ila an tantahi iddatuhunna bi sehingga mereka melahirkan anak bila lahir anak tamatlah nafkah untuk ibu sekarang nafkah berpindah kepada baby kena bu juga jangan tak bagi mana nafkah tu dia panggil kategori daripada kita tanggung ibu yang mengandung kerana dalam perut dia ada anak-anak awak Kemudian bila dia lahir, awak kena bagi pula nafkah kepada anak tu, baby tu. <shorts> bagi ke mak dia lah sebab dia jaga. Qala al-Qurtubi rahimahullah, la khilafa bainal ulama. Tidak ada khilaf di kalangan ulama fi wujubin nafaqati wajib nafkah. Dengar tuan-tuan, wajib nafkah. Wasukna, wajib kena bagi tempat tinggal lil hamilil mutallaqati bagi wanita yang mengandung yang dicerai salasan au aqal cerai tolak tiga pun kena bagi dia panggil tolak bain dah dia tu ataupun kurang daripada tiga hatta tadaa hamlaha sehingga dia melahirkan anak. Ajalahlah nah, kepada kita bahawa anak ini mesti ditanggung oleh ayah dia setelah dia lahir. Baiklah, yang penting kena dapat kesedaran dan keinsafan. Kama yang kita dengar sekarang ni, Allahu Akbar. Kesian. Bini terkapai-kapai dah lah mengandung. Nak pergi minta kerja jadi tukar bahasa pinggir kedai kopi pun Tak tergamak nak ambil Tak sampai hati tengok ngongek ngongek Suami lari entah ke mana Kita kata inilah manusia tidak bertanggungjawab Dalam perut dia ada anak awak Tiba-tiba membiar dia terkapai-kapai begitu saja Dahlah cerai dalam keadaan kawan tu sedang mengandung Ih banyaklah kezaliman manusia ni Kalau dia tidak berfikir Kalau tidak balik pada ayat Wa mayyattaqillah ya ja'alahu makhrajah wa taqullah dua kali, tiga kali Allah Taala ulang dalam ayat ini Takwa, taqwa taqwalis kerana banyak suami menzalimi isteri yang dalam keadaan sedemikian nas'alullaha as-salamata wal afia baiklah tengok ayat seterusnya فَإِنْ أَرْضَعْنَ لَكُمْ فَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ Selesai dah. Isteri mengandung telah melahirkan anak. Sekarang apa hukumnya? Kemudian, eh? maka, kemudian jika mereka menyusukan anak kamu, maknanya anak dah lahir, baby dah kuah-kuah dah keluar dah maka kamu hendaklah berikanlah kepada mereka upahnya ha. fa in arda lakum fa atuhunna ujurahun kalau isteri itu menyusu anak, anak awak maka kamu kena beri. ujur bagi upah bagi belanja kepada ibu itu sendiri Baik para pelajar sekalian, lamma kana alhamdu yantahi bil wad'i orang yang mengandung edah dia tamat dengan melahirkan anak jadi bila ibu telah lahir anak tamatlah edah in untuqila ila bayani ma yajibu lahunna <saanlah> <saanlah> ba'dal wad'i maka Allah SWT pindahkan ayat ini hukum selepas melahirkan anak jadi kalau bila dia bila dia melahirkan anak tamatlah edah maknanya suami tak boleh rujuk balik lagi lah Fatang qati'u ahkamu zaujiyah putullah hubungan suami isteri tamat rumah perlu kena pindah nafkah untuk isteri tak ada lagi tapi dia tak habis episod dia belum berakhir dia berpindah kepada episod kedua iaitu uh, apakah pula tanggungjawab bapa kepada baby anak dia tu maka ayah dia kena binafkah nafkah kepada anak dia berapa sebulan uh, penjagaan baby ni berapa sebulan dan kalau ibu tu menyusu awak kena upah sekarang ni ibu tak menyusu contohnya lembu Australia tolong susu maka kita kena buat nilaian berapa harga susu baby ni sebulan dan berapa pula kos ibu dia jaga anak itu. oi kena tanggung sekali lagi ibu ha huh, sebab dia jaga anak awak uh, banyak cerita tu Allahu Akbar. Jadi kalau dia dia beri fa'in arda'an isa'ukum lo Kalau isteri tadi menyusukan anak awak, anak dia juga. Tapi oleh kerana ben-ben dia, maka kamu kena bagi upoh ke atas wanita itu. Beri berapa sebulan, biar cukup. Elok benarnya kalau kita kalau dia tak hijau, beri biar cukup. Hijau dia jaga baby itu ya ha, Baru puas hati ha. Baik Tengok ayat Wa tamiru Bainakum Bima'ruf Dan berundinglah di antara kamu Dalam hal menyusunya Itu dengan cara yang baik Ai waliyatashawaru kullum min min az-zawji wa mutallaqati. Suami dan bekas isteri dia tu kena berunding. Apa jalan yang terbaik? Apo ke langkah keselamatan? Tidak memberi mudarat, tidak menyusahkan dalam penjagaan baby ni. Apa kita nak buat? Ha. Jadi ayah jangan cuai, beri nafkah. Ibu pula jangan cuai, jaga anak. Ini kadang-kadang kita sedih tengok. Anak dia, tapi bila sudah bercerai, dia buat macam anak pungut ke anak dia sendiri dia suruh bibik bukan dia mak tak jaga dah bibik jaga suruh bibik bibik jaga baby bagi ke baby bibik pula duk main wasak ya ha baby kena ketik nyamuk ke ada siapa ayah dia ambil tengok kulit anak tu macam kulit kulit bewok kata orang berkelari bawa pergi hospital doktor kejut dia duduk dengan siapa budak ni? Duduk dengan mak dia, mak dia swasta ke bibi? Anak dia terbiar macam anak gelandangan yang tak ada ibu. Allahu akbar. Inilah tanggungjawab manusia. Tapi mak gak sedap cakap. Oh, motivasi tinggi. Jaga anak tak lebih dia, mungkin dia jaga anak kucing lebih baik daripada jaga anak sendiri. Ini manusia tak bertanggungjawab. Jadi kita mengatakan bapa mesti kena jaga nafkah anak dia lepas bila dilahirkan. Ibu tu pun berundih lah. Tolonglah jaga anak awak. Walaupun biar orang lain. Tapi anak dia yang lahirkan. Baik para jemaah sekalian. Kita tak panjang dah sini. Sudah jelas ayatnya. Wa il ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra dan sebaliknya jika kamu dari kedua pihak mengalami kesulitan kesulitan apa seperti pihak perempuan meminta upah menyusu yang berlebihan. Kitanya tak mampu. Kerja baru ada sikit kerja. Ada setengah orang ni masih belajar lagi. Tapi si bini yang kaya raya ni minta lebih-lebih. Itu melampau nama dia tu. Ha, ah, minta lebih. Atau pihak lelaki membayar upah yang tidak berpatutan. Anak dia beli susu 200 bulan. Beli pempos lagi. Penjaga lagi eh dia beri 200 lah awak bagi biar cukup cukup dengan susu cukup dengan pampel cukup dengan orang jaga anak ha, jadi kena, kena berunding lah kadang-kadang si isteri tu kaya suami miskin kena bantu-membantulah jangan duduk tekan sangat oh, awak ni kalau tak payah saya pergi mahkamah mahkamah apa kat duit dalam poket banyak jangan duduk pakhir lah kita atas dunia ni eh? kopi pelik buat apa anak sendiri pun kopi juga berat maka wa in ta'asartum wa in ikhtalafa az-zawju wa mutallaqatuhu fi sya'ni radai waladiha suami dengan suami dengan isteri dia tadi berkelahi tak sepakat falam yattafiqa mereka tak boleh nak sepakat tentang upah atau mak kata aku tak nak menyusu aku nak bebas sekarang ni kita bebas pergi sana sini Ha. Ah, Melancung sana sini bawa baby serabut. Ha. Fala <tukaruhu> ala irda'i. jangan paksa dia supaya menyusukan anak tu. Habis wal abu <tukaruhu> li waladihi <irda 'i> murdi'atan ukhra. Gi carilah tukar susu lain, bibik lain yang boleh menjaga anak ni dan memberi susu pada anak. Itu arahan Allah Taala. Yang perempuan tu ikut dia, dia habis habis dia. Dia nak kahwin lain, dia nak pergi mana Yang penting patuh syariah Jangan duk lompat tak tu pasal Kerana itu adalah undang-undang Allah Azza wa Jalla Baik dalam masalah memberi nafkah Allah SWT ajar kepada kita Supaya tidak melampau Tidak boros Dan tidak bakhil Ayat 7 Liunfiqzu sa'atin min sa'atih Hendaklah orang yang mempunyai yang mampu memberi nafkah menurut kemampuannya. Jadi siapa dia? Munasabah ayat lamma kanatil muasarah fil ghalibi fi tarkis samah. Jadi kita ni biasanya dalam hidup kita ni kita kena banyak toleransi, banyak bertolak ansur. Maka Allah Subhanahu taala beri kepada kita satu garis panduan setiap orang itu ala man Allah alaihi an yuwassi'a fi nafaqah kalau dia kaya duit dia banyak berilah kepada baby dan ibu yang jaga dia tu secukupnya setenangnya tapi tih ada gaji dia 20 30 ribu sebulan buat apa nak nak bagi 1000 sebulan ke bini tak boleh bagi ha, tapi bini pun jangan salah lah Betah kau apa ayah budak tu kaya kan minta macam-macam. Ha nah, habis benda dia minta walah untuk kemegunaan dia ya. Kita kata berpada-pada. Wa man qudira alayhi rizqu falyunfiq mimma ataahu Dan sesiapa yang disempitkan rezekinya maknanya rezeki dia tidak luas. Wa man kana faqiran dia fakir rezeki dia tak luah, tak banyak ha maka hendaklah ia memberi nafkah dari apa yang diberikan Allah kepadanya sekadar yang mampu sekadar mampu la yukallifullahu nafsan illa ma ataha Allah tidak memberati seorang melainkan sekadar kemampuan yang diberikan Allah kepadanya jadi Tuhan tak berat memberi sekadar yang kamu mampu. Kalau tak mampu nak kata macam mana, lebih-lebih tak boleh juga kan. <tik> Saya ja'alullahu ba'da usri yusra. Saya ja'alullahu ba'da usri yusra. Orang-orang yang dalam kesempitan hendaklah ia ingat bahawa Allah akan memberikan kesenangan sesudah berlakunya kesusahan. Jadi ini Allah telah janji bahawa Tuhan akan bagi senang selepas susah. Berapa ramai kita tengok orang-orang yang diceraikan oleh suami ataupun mereka terpisah, dipisahkan oleh malakul maut, mati si suami, isteri dia pada peringkat awal susah, menanggung kesusahan duduk, eh macam-macam kerja dia buat tak? tolong basuh kain gi duk kerja kedai makan buat kuih macam-macam kerja tapi akhirnya Allah Taala beri ba'da usrin yusra senang di saat akhir anak-anak yang ditinggalkan oleh suami pun kerja belaka dah ada rezeki belaka mak pula rehat kita kata gitulah hidup dunia ni tidak selamanya susah dan jangan lupa orang yang senang tidak semestinya dia senang sampai ke akhir hayat dia. Mungkin susah di separuh jalan ataupun mungkin susah di hujung jalan. Kita sentiasalah bergantung kepada Allah Azza wa Jalla. Jangan lari daripada Allah. Baiklah para pelajar, kita ringkaskan perbincangan. Panjang-panjang pun tak habis. Al-Quran ini boleh dihurai dengan begitu panjang dan boleh dipendekkan. Maka kita berpindah kepada Al-Fawaid faedah daripada ayat yang kita baca ni. Yang pertama, askinuhunna min haitsu sakantum. Berilah wanita yang dicerai itu tempat tinggal dia. Tadi kita dah bincang wanita mana. Jadi sepakat ulama ijma mengatakan wanita talak raj'i dan juga al-hamil. Majoriti ulama kata termasuklah ba'in yang dicerai tak boleh nak rujuk balik pun kena bagi naf kena bagi uh, sukna sukna ni tempat tinggal uh, yang elok yang sesuai dengan keadaan mereka bagi dia duit jangan bagi Allahu akbar dan uh, jadi ayat ini Allah SWT mengajar kepada kita supaya berlaku bersikap baik perceraian bukalah makna putus seputuh-putuhnya cuma kita kata perceraian itu memutuskan hubungan hubungan suami isteri tak boleh tidur sekali tak boleh duduk sebantal tapi ada lagi peruang untuk duduk serumah selagi aidah masih ada askinu hunna min haitsu sakantum itu yang pertama jangan lupalah para jemaah sekalian Jangan lupa peraturan Allah Ta'ala ini. Ini kelahi sikit mula nak lari. Abi internet, abi Facebook dia jaja cuak cerita suami dia. Kita mengatakan ini kita kehilangan banyak benda. Kehilangan yang kita sukar untuk nak memulih balik. Iaitulah hilangnya akhlak dalam perhubungan suami isteri. Sama ada kerana berkelahi waktu dia kelahi ataupun hilang akhlak kerana terlalu over sangat nak tayang bini ni pun juga Allahu akbar kita pendakwa ustaz kadang-kadang pak haji hari lahir bini sampai 20 gambar duk kepik ai hey, eh peliklah dunia tak malu ke manusia tak malu ke tuhan baik yang kedua Wa in kunna ulati hamlin. Kalaulah istri kamu itu mengandung, fa anfiqu alaihinna hatta yadhana hamlahunna. Mukna bi nafkah sehingga dia lahir anak. Dalil ayat ini menjadi dalil fihi wujubul infaq alal ba'inil hamil. Ayat ini menjadi dalil wajib nafkah walaupun isteri itu telah cerai tolak tiga tapi dia hamil dia mengandung anak awak kena beri hatta tanqadi iddatuha sehingga tamat iddah dia ha, maknanya walaupun dia eh hey, tak ada harapan dah ya, kita nak, nak nak nak, nak, apa ni nak rujuk kelik corak tiga tiga pun kena bagi nafkah sebab baby tu awak punya hmm. Allahu akbar. Jadi di sini jelaslah kepada kita para jemaah sekalian فَمَلْفَعِدَةُ فِي تَخْسِسِ النَّفَقَةِ الرَّجِعِينَ بِكَوْنِيَا حَمِلًا Jadi kenapa uh, Dia sebut hamil di sini Kena bagi nafkah Huk tadi tak sebut Bagi sukna, Bagi tempat tinggal Sebab Kaitan ibu tu dengan awak Besar Kerana dia mengandung Awak punya anak Budak ni lahir Bin Bin siapa? Bin ayah dia Dia tak bin ke mak Sebab ayah dia ada Orang yang bing kepada ibu ni hok tak ada ayah Ayah yang buat dengan jalan tu Nak bing ke siapa? Semua lari belakang Allahu Akbar Ini masalah kita hari ni Maka uh, Termasuklah hamil al Suami yang mati Bini mengandung Sama juga Kena bagi nafkah Ambil lah daripada harta dia tu Jadi Alhamdulillah Allah Ta'ala jelaskan ayat ini Supaya jangan salah faham 3 bulan ya 4 bulan 10 hari je Iddatul wafat lah Selagi mengandung 9 bulan kena bayar Isu yang ketiga Fa'in arda'na lakum fa'atuhunna ujurahunna Kalaulah ibu itu menyusu anak Mungkin kena beri nafkah Beri upah yakni haqqar radha wa ujrata hak ibu yang menyusu dan upah dia ha. maka di sini ulama buat kesimpulan tadabbur kepada ayat ini dia kata ustudilla bi ala anal labana susu yang ada dalam dalam labu susu ibu tu kenapa dia ada susu sebab dia ada baby tapi susu tu milik tuan dia. Milik mak dia tu. Milik mak dia. Sebabnya Allah kata, kalau dia menyusu anakmu, mu kena bayar upah. Bukan kata susu ni, anak ni. Tak. Mungkin dia tak mau menyusu budak ni. Zaman dulu lah, zaman arak dulu. Dia ambil upah nyusu. Dia menyusu anak orang, kata pindah dia susu. Bukan kata, eh, hey, nyusu anak orang. Anak dia tak ikut susu. Anak dia, anak dia. Susu tu milik dia, ikut dia nak wisapah. Aha, jadi kalau ayah kata jangan bagi ke anak, anak orang lain susu kita. Saya bayar awak ni. Stok orang lain. Itu hak dia. Ini dia kata al susu tu walaupun dia keluar kerana ada baby fahuwa milkun laha dia milik pada ibu tu wa illa lam yakul laha an ta'khuzal ajra kalau bukan milik dia dia tak boleh ambil upah tak boleh ambil bayaran hak baby ni upah apa ya Maka di sini ayat ini juga menjadi dalil bahawa haqur rida wa nafkah tanggungjawab nafkah kepada baby dan juga penyusuan dia ke atas bapak. Jangan lari bapak. Kalau awak tak boleh tak boleh susu tak boleh nak isteri awak tak nak, dia kelahi. Anak pun tak mau tengok, maka wajib bapak tu kena cari tukar susu lain. Pergi carilah siapa di bibik mana-mana. Allahu Akbar. Jadi, jadi itu dia panggil kalau kalau isteri tak mau menyusu, maka suami kena kena upah. Tak mau juga cari orang lain. Baiklah kita pergi kepada ayat seterusnya. Liyumfik zu saatin min saatih. Liyumfik zu saatin min sa'atihi hendaklah kamu bagi nafkah lah. Orang yang ada kemampuan Ada keluasan harta tu Berilah nafkah Mengikut apa yang dia ada Jangan bakhil Jangan duk bakhil Duit banyak Tapi nak beri kepada isteri Bekah isteri Yang menjaga anak tu bakhil Kita kata lah Ay anna zawja Anna nafkah Nafkah anak isteri ni Yura'a fiha halul munfiq kita ambil kira keadaan orang yang beri nafkah tu. Yasaran atau iksar. Dia senang ke dia susah. Kita kena kena ambil kira. Wa anna nafaqatal mu'sir orang susah, cara susah. Minta maaf cik adik dia. Ini yang saya ada. Gaji saya sekian. Nak makan anak-anak lain lagi ada. Ini awak dengan baby. Berundilah baik-baik setakat mana yang kita ada. Ini lari ni. Orang Kelantan kata lari siapa tak, tak jumpa mata, mata hidup pun tak nampak. Eh, saya nak bagi nafkah, ini tak ada tanggungjawab. Maka Allah Subhanahu Ta'ala ajar kepada kita di sini, setiap suami, bapak, kenalah beri kepada isteri dia mengikut kemampuan, ikut apa yang dia mampu dengan cara baik. Err... Uh, dalam hadis Nabi SAW Nabi kata Lahunna alaikum rizquhunna Wa kiswatuhunna bil ma'ruf Bagi wanita itu Rezeki dia Pakaian dia Dengan cara baik Bil ma'ruf dengan cara yang baik Hadis ini rawahu muslim Min hadis Jabir radhiyallahu anhu ha, uh, Jadi baiklah Kalaulah isteri kaya Suami miskin ber, Dia dia bolehlah Dia niat sedekah Aku yang makan kanak ni, aku niat sedekah. Dia boleh pahala. Jangan duk mengungkit lah. Atau duk mengungkit. Oh, basa, suami pandai buat anak. Dia lari siapa tak? Tak ada duit. Mu tahu dah dia tak ada duit. Ya, kamu kahwin dengan dia dulu tu kenapa? Jadi sekarang ni kenalah orang panggil bertoleransi, bertolak ansur. Dalam perkara ini. Hmm. Kata di ulama salaf kata. Tulis kata-kata ni. Innal mu'mina ya'khuzu'anillahi adaban hasanat. Orang mukmin dia belajar daripada didikan Allah Taala beberapa adab yang elok. Iza wasallahu alaihi wasalla nafsi. Kalau Allah Taala luahkan rezeki dia dia peluah juga atas diri dia. Jangan bakhil nak makan pun tak boleh. Wa iza dayyaqa alaihi dayyaqa ala nafsihi. Kalau rezeki kita sempit kita persempitkan jugalah perbelanjaan kita jangan boros-boros. Ha, jadi itu dia panggil Allah Taala ajar kepada kita dalam bab nafkah jimat cermat jangan boros tapi jangan bakhil. Dua-dua tak boleh. Baiklah yang terakhir yang kelima di akhir ayat saya <Sess> jaalullahu ba'da usri yusra. Dan Orang-orang dalam kesempitan adalah ingat bahawa Allah akan memberikan kesenangan sesudah berlakunya kesusahan. Ayat ini bisyaratun tulis. Memberi khabar gembira, menenangkan hati orang-orang yang susah bahawa akhirnya Allah Taala akan hilangkan daripada kamu kesusahan dan Allah Taala akan angkatkan masyarakat ini. Tapi sabarlah. Kadang-kadang bukan setahun, mungkin bertahun-tahun. Daripada duk jaga anak kecil ditinggal oleh suami, duk menyusu anak, jaga anak seorang diri, suami sudah mati atau suami sudah lari, dua-duanya. Nah, mungkin susah kita di saat di pertengahan jalan susah, anak nak sekolah, nak baju sekolah. Ujur tahu, awal tahu, duk cari tok wakil, okay, cari tok mulu cari majlis, duit lakak, tapi insya Allah Mungkin lepas 10 tahun Anak dah habis mengaji Ada yang bekerja sendiri Ada bekerja kerajaan Mak pulaknya pakai rehat Yang mari duduk kondok lah pulak Eh Mari duduk mengaji Quran Duduk zikir sini Lais Ba'da usrin Saya ja'alullah inna Apa ni Saya ja'alullahu ba'da usrin yusra Tenang je hidup Duduk kat Allahu Akbar Pakai gelar Pakai cici Puhafsi Ya, lani masya-Allah. Berat lengannya Pak Abdul dan anak mas. Ha, nak kata apa? Sabar. Sabar. Yakin dengan janji Allah. Saya ja'alullahu ba'da usrin yusra. Allah kata lepas susah akan ada senang. Mudah-mudahan kita menjadi orang yang bersyukur. Kata orang bila senang selepas susah, dua kategori manusia ketika itu. Senang Lepas susah Manusia ni dua persimpangan Sama ada betul-betul dia insaf Dia syukur Sebab dulu dia susah Sekarang dia senang Alhamdulillah Ada orang yang lompat Dulu aku susah Sekarang aku senang Dia enjoy Takabur Sombong lebih-lebih Ini kita kata Wal'iyazubillah Allah Ta'ala uji korun Korun asalnya budak kampung Boleh bisnes tak tahulah jual gapo zaman koro saya pun tak ada tak ada kita tak sebut jual apa. Tapi zaman kita ni jual bedak, jual mekap, jual bedak ni. Ohnya kaya raya lah. Lupa diri, lupa daratan. Hak jantan mau nak jadi tenor. Nauzubillahi minal khuzlan. Kita minta pelindungan Allah Taala daripada ditinggalkan kita setelah diberi kesenangan Allah tak bimbing kita untuk menjadi manusia yang bersyukur. Maka jadilah dia manusia yang takabur, manusia yang sombong, yang angkuh. Ingatlah in saya ja'alallahu ba'da usrin yusra. Ayat ini ayat penenang. Dia panggil tenang dengan ujian. Ada ujian, ada kesenangan. Kadang-kadang Allah Taala uji di dunia, dia senangkan di akhirat. Ada. Ada orang sepanjang hidup dia, Masya Allah, bulan ke hospital je kerja dia. Kerja ada di masjid, kerja hilang. Duk mana pakcik kita ni? Masuk hospital pun tak tak lama muncul balik. Maka orang ni Allah uji di dunia, insya-Allah Allah nak bagi kesenangan di akhirat. Ada orang Tuhan uji di dunia, dia bagi senang atas dunia. Ha, ingatlah, kalau Tuhan bagi senang atas dunia, syukur syukur syukur. Jangan sampai sebagaimana kata Umar bin Auf, aku bimbang takut Allah segerakan nikmat hak lalai syurga sepatutnya diberi atas dunia. Di akhirat esok takabur sombong hilang hilang dia punya pahala susah di atas dunia wal iazbillah tamatlah perbincangan kita insyaallah siri akan datang kita akan mula dengan ayat 8 dalam kitab ni dia letak sampai ayat 12 anda tak tahu habis ke tidak kita tengok bila kita baca baru tahu mungkin 8 sehingga 10 mungkin 8 hingga 12 tapi pelajar-pelajar yang nak nak buat semakkan tu semak terus 8 hingga 12. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.